Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, untuk hari ini kita akan sambung pembelajaran kita masih lagi dalam bab 1 integer di bawah subtopik 1.3 pecahan positif dan pecahan negatif. Okey, objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah mewakilkan pecahan positif dan pecahan negatif pada garis nombor. Okay, sebenarnya kita dah belajar pecahan sejak dari darjah 3 lagi. Tetapi bila naik tingkatan 1, pecahan ini melibatkan nombor negatif. Pecahan yang ada nilai negatif. Okey, macam mana kedudukan pecahan ini pada garis nombor? Okey, seperti yang kita tahu, garis nombor terbahagi kepada dua bahagian. Okey, bahagian biru ini ialah bahagian pecahan positif. Bermaksudnya dia lebih daripada sifar. Dan bahagian kiri ialah pecahan negatif. Pecahan yang nilainya kurang daripada sifar. Okey, mari kita lihat contoh 9. Okey, dia diberi wakilkan pecahan yang berikut pada garis nombor. Diberi 1/2, 1/4, negatif 3/4, negatif 1/2. Okey, macam mana kita nak letakkan pecahan ini pada garis nombor? Okey, mari kita lihat contoh 9. Okey, perkara pertama bila kita nak susun pecahan ataupun nak tentukan pecahan, kedudukan pecahan, kita perlu samakan dia punya penyebut. Okey, kalau kat sini ada 2 dan 4. So, boleh tak 2 ni jadi 4? Boleh, apa perlu kita buat? Darab dengan 2. So, kita ada negatif, kita ada 1/2, 1/4, negatif 3/4 dan negatif 1/2. So, yang penyebutnya 2, kita boleh jadikan dia 4. So, kita darab 2, atas pun darab 2. Okey, begitu juga dengan negatif 1/2. Darab 2, darab 2. So, apa yang terjadi? 2/4, 1/4. Yang ni kekal sebab memang dah per 4. So, ni negatif 3/4 dan negatif 2/4. Okey, jadi 2 ni pecahan positif dan 2 lagi pecahan negatif. Jadi, kalau kita buat garis nombor, jawapan dia. Okey, kita buat garis nombor. Yang pertama, di tengah-tengah mesti letak sifar. Okey, so sini bahagian positif. So, 1, 2, 3, 4. So, kita ada 1/4 kat sini, betul? Jadi, sini 1/4. Sini 2/4. Seterusnya, sepatutnya ada 3/4 dan 4/4. 4/4 ini bersamaan dengan 1. Okey, bahagian negatif pula, negatif 1/4. Sini negatif 2/4. Kenapa kita buat semua per 4? Sebab kita dah tukarkan semua pecahan kita, penyebutnya 4. Okey, negatif 3/4. So, di mana kedudukan pecahan yang dalam soalan tadi? Okey, so kita ada 1/4, betul. Okey, kemudian 2/4 di sini. Okey, tetapi 2/4 ini kita perlu tulis pecahan yang asal je. 1/2. Okey, kemudian kita ada negatif 3/4 di sini. Okey, dan negatif 2/4 di mana pecahan asal dia ialah negatif 2/4. Pecahan asal dia ialah negatif 1/2. So, kita perlu lukis semula garis nombor kita dengan meletakkan
pecahan yang ditanya dalam soalan. So, sifar di tengah. Sini betul 1/4. Dan sengkang yang kedua 1/2. Sini tidak ada nilai. Dan di sini negatif 1/2. Dan di belakang negatif 3/4. Itulah jawapan akhir kita. Yang penting, jawapan akhir itu mesti diletakkan dengan pecahan yang ditanya dalam soalan. Bukan pecahan yang kita dah samakan penyebut ni tadi. So, kalau buat sampai sini, belum komplit lagi. Belum dapat markah penuh lagi. Okay, kita perlu tukarkan pecahan itu kepada pecahan yang ditanya dalam soalan. Okey. Bagaimana pula kita nak susun pecahan? Okey, boleh rujuk buku teks muka surat 15. Okey, kita nak membandingkan pecahan dan susun pecahan positif dan pecahan negatif mengikut tertib, sama ada tertib menurun atau tertib menaik. Okey, kita lihat contoh 10. Muka surat 15. Okey, bandingkan dan susun pecahan berikut mengikut tertib menaik. Okey, sama macam tadi. Bila ada pecahan, kita nak susun atau kita nak letak pada garis nombor, kita mesti perkara pertama samakan dulu penyebut. Okey, kalau kat sini kita lihat kita ada 8, 4, 4, 2, 8 dan 8. Okey, kita perlu jadi yang paling besar. Yang paling besar di sini ialah 8. So, 8 ini kekal. So, 4, 4, 2. So, 4 nak jadi 8. Kita darab dengan 2. So, sini darab 2. Atas pun darab 2. Okey, 4 lagi. So, darab 2. Darab 2. Kemudian 2. Darab 4. Atas pun darab 4. Okey, so kita buat semua per 8 untuk memudahkan kita susun. Okey. Tak perlu lukis garis nombor. Kalau dia minta susun, kita terus susun saja. Okey, macam mana nak susun? Kalau dia kata menaik, mesti kita mulakan dengan nombor yang kecil. Pecahan yang nilainya kecil. Yang nilainya kecil ialah nilai pecahan negatif. So, kita mulakan dengan negatif 1/5/8. Kemudian negatif 1/4. Dan negatif 3/4. Okey, macam mana kita nak tahu? Okey, kita lihat pada nilai nombor di atasnya. So, 3 lebih besar daripada 1. Jadi, 3/4 baru 1/4. Okey, dan dah habis nombor negatif, barulah kita mulakan dengan nombor positif yang kecil. So, 1/8 dan akhirnya 1/2. Okey, mari kita lihat satu contoh latihan. Muka surat 16. Latih diri 1.3b. Oh, ataupun saya ambil soalan tadi. Latih diri 1.3a nombor 1a. Okey, cikgu tunjukkan macam mana kita nak susun pecahan ini. Okey, kita ada 1/10, negatif 3/5, 1/2 dan negatif 1/5. Okey, kalau kita lihat di sini nombor yang paling besar ialah 10. Jadi semua yang bukan 10 ini perlu jadi 10. 5 darab 2. Atas pun ikut darab 2. 2 darab 5. Atas pun ikut darab 5. 5 darab 2. Okey, jadi 1/10 kekal. Yang ini negatif 6/10. 1/2 akan jadi 5/10 dan negatif 2/10. Okey, so kita lihat macam mana kita nak susun.
Kalau dia nak turutan menaik, so kita mesti mulakan dengan nombor negatif. Negatif 6/10 dengan negatif 2/10. Siapa lebih kecil? 0.6. So negatif 6/10. So di sini kita letak negatif 6/10. Kenapa? Kalau kita ada garis nombor, sifar di sini 1, 2, negatif 1, negatif 2, negatif 3, negatif 4, negatif 5, negatif 6. Okey, negatif 6 ada kat belakang sekali. Maksudnya nilai dia paling kecil. Pada garis nombor, ni garis nombor, nilai semakin ke kiri, nilainya semakin kecil. Okey, jadi maksudnya negatif 6 lebih kecil dari negatif 2. Sebab tu saya mulakan dengan negatif 6/10. Kemudian negatif 2/10. Seterusnya, dah habis nombor negatif, baru kita ambil nombor yang positif. 1/10 dengan 5/10. So 1 lebih kecil dari 5. So 1/10 dan 5/10. Okey, adakah dah siap kerja kita? Adakah ini jawapan yang terakhir? Okey, tidak. Seperti yang cikgu cakap tadi, jawapan akhir mesti ambil semula pecahan asal. Okey, negatif 6/10. Okey, mana pecahan asal dia? Betul, negatif 3/5. Jadi kita perlu tulis semula pecahan asal sebagai jawapan akhir. So negatif 3/10. Maaf, negatif 3/5. Okey, negatif 2/10. Mana pecahan asal dia? Negatif 1/5. So negatif 1/5. Kemudian 1/10. Betul, 1/10 salin semula 1/10 dan akhir sekali 5/10 pecahan asalnya ialah 1/2. Maka itulah jawapan akhir kita. Okey, ada tak cara lain yang lebih mudah untuk kita susun pecahan? Ada. Kita sebenarnya boleh tukarkan pecahan tadi, semua pecahan tadi kepada perpuluhan tanpa perlu kita samakan penyebut. Okey, 1/10 kalau kita tukar kepada perpuluhan, dia akan jadi 0.1. Macam nak jadi, kenapa jadi 0.1? 1 bahagi 10. 1/10 maksudnya 1 bahagi 10. Atau kalau yang dah ada kalkulator, tekan saja kalkulator. 1/10 sama dengan, dia akan tukarkan pecahan tersebut kepada perpuluhan. So 1/10 0.1. 3/5 negatif 0.6. 1/2 0.5. Dan negatif 1/5 ni negatif 0.2. Jadi bila dia dalam bentuk pecahan, bila dia dalam bentuk perpuluhan, lagi mudah kita nampak siapa yang besar, siapa yang kecil. So dekat sini nombor yang paling besar ialah negatif 0.6. So betul, sini jadi negatif 0.6 paling kecil. Kedua kecil negatif 0.2. Habis nombor negatif, nombor positif 0.1 dan yang paling besar ialah 0.5. Okey, boleh faham? Okey, ada dua kaedah, maksudnya kita boleh tukarkan dalam bentuk pecahan yang penyebutnya sama, ataupun kaedah yang lebih mudah, kita tukar setiap pecahan kepada perpuluhan untuk mudah kita bandingkan. Okey, itu sahaja untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.